Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, macam biasa hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat apa tahu? Lina nak masak varuval udang. Yes, prawn varuval. Memang sedap kan? Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video. Okay, kalau ada sebarang pertanyaan, jangan lupa untuk komen below. Okay, sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat varuval udang ya. Jom. Okey kawan-kawan, di sini Lina ambil 300 gram udang. Udang ni bukan saiz yang besar, saiz yang kecil pun bukan, medium saiz lah. Kalau anda nak beli udang yang besar, udang gala ke, udang tiger ke apa, boleh ikut kita punya budget. Okey. Then yang ni 300 gram udang. Di sini Lina ambil 2 biji tomato yang dihiris halus macam ni, daun kari. Okey, daun kari ni lebih kurang 5 tangkai. And then 1 biji bawang Holland yang besar ya. Memang untuk varuval kita kena masukkan bawang tu lebih. Then 1 tangkai cili kering. Okey, Lina dah potong dia kecil macam ni. And then 1 batang kayu manis, 2 biji buah pelaga, and then bunga lawang. Okey, yang ni untuk tumis. Bagi dia punya sos, kita kena masukkan sos tomato dan sos cili, ginger garlic paste, and then serbuk Lina nak masukkan serbuk jintan manis dan serbuk jintan putih, and then chili powder. Okey, garam secukup rasa. Itu sahaja. So sekarang jom kita start memasak. Okey kawan-kawan, bila kuali dah panas, kita masukkan minyak ya. Okey, masukkan kayu manis, bunga lawang, buah pelaga. Then daun kari. Cili kering. Dan masukkan bawang. Okey, Lina dah masukkan bawang Holland ya. So kita tumis sampai naik bau dan juga bawang tu kena jadi golden brown. Okey kawan-kawan, sekarang ni kita masukkan ginger garlic paste ya. Lina masukkan 1 tablespoon. Okey kawan-kawan, kita masukkan tomato. Okey, sekarang Lina nak masukkan serbuk cili ya. Dan serbuk jintan putih. Jintan manis. Okay, make sure this time kita perlahankan api ya. Kita gaul rata semua. Okay, actually Lina lupa nak cakap. Kita boleh masukkan, Lina nak masukkan kicap cair tau, bukan garam. Lina nak masukkan kicap cair.
Okey. Okey, 2 tablespoon ya. Okey kawan-kawan, Lina masukkan sedikit air ya. Jangan masukkan terlalu banyak. Kita tumis sampai dia pecah minyak. Sebab apa tak perlu masuk. Jangan masuk air yang banyak sebab nanti bila kita masukkan udang dia pun akan keluarkan air. Waruval selalu pun dia garing kan. Okey, masukkan 1 tablespoon tomato sauce. Dan 1 tablespoon chili sauce ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita masukkan udang ya. Udang ni Lina dah cuci dia dengan letakkan sedikit garam ya. Let's say anda nak color dia dark, anda boleh masukkan sedikit kicap pekat je. Tapi Lina tak nak color dia hitam-hitam. So Lina tak masukkan kicap pekat. Okay. Kalau kita masukkan serbuk cili tu banyak pun dia akan tukar color. Ikut dia punya kuantiti udang ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita boleh tutupkan api ya. Okey, waruval ni memang sedap makan bersama dengan nasi putih. And then sebelum ini Lina pernah buat waruval ayam and then waruval ketam. Okey. Okey kawan-kawan, itu je waruval udang dah ready. Okey. So sebelum ini Lina pernah buat waruval ayam, waruval ketam. Memang semua pun sedap untuk makan bersama dengan nasi putih, nasi biryani, nasi tomato. Okey. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba ya. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.